Street Fighter EX Plus Alpha. Dao Sim. Round 1. Fight. Yoga Fui. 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 Round 2. Fight. Yoga fight. Yoga fight.Round 1. Fight. Yoga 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 fight.Round 2. Fight. Yoga Flame. Yoga.Round 1. Fight. Yoga Flash. Yoga Flash. Yoga, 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 Yoga.Yoga Flame! Yoga Fight! Splito! Opa! Splito! Splito! Yoga Flame! Yoga Fight! Yoga Fight! Yoga Fight! Yoga, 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 Yoga! Round 2! Fight!Yoga Flame! Splito! Splito! Yoga Flame! Splito! Opa! Yoga Flame! Yoga Flame! Yoga! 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 Yoga!Round 1. Fight. Yoga Flame. Yoga Fight. Yoga Flame.Round 2. Fight. Yoga Flash. Yoga Fight. Yoga Flash.
Round one, fight! Yoga fight! Yoga fight! Yoga fight! Yoga fight! Yoga fight! Yoga fight!Round two. Fight. Yoga fight. Yoga fight. Yoga fight.Round one, fight! Yoga fight! Yoga fight! Yoga fight! Yoga fight! Yoga fight!Round two, fight! Yoga flat! Yoga fight! Yoga flat! Yoga fight! Yoga flat! Yoga! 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 Yoga!用啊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  Round one, fight! 用啊飞用啊飞用啊飞用啊飞用啊飞 Rising Dragon! Rising Dragon! 用啊飞用啊飞用啊飞用啊飞用啊飞用啊飞Yoga play. Yoga play. Yoga play. Yoga, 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 yoga. Round two. Fight. Fire force. Stone force. Yoga play. Yoga play. Stone force. Yoga play. Rising dragon.用啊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 Yoga. Round two. Fight. Yoga fight. Yoga fight. Yoga flat. Yoga fight.
Game over.